Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Anda kenalkan ahli politik ni. Dia ialah Hishamuddin Husin dari UMNO baru. Dia telah main beberapa peranan dalam politik Malaysia. Dia telah jadi kerisman, vape man, relic dan ahli sihir iaitu master magician. Beberapa orang kenalnya sebagai Chris man, di mana ia bawa keluar Chrisnya di mesyuarat agung tahunan UMNO baru pada 2 uh, 2005, rakyat Malaysia terkejut tindakan amat provokatif dan rasisnya. Ada juga yang kenal Hishamuddin sebagai ahli politik yang menghina peraturan parlimen kerana ia telah menghisap vape semasa parlimen sedang bersidang pada Ogos 2020. Beberapa orang kata Hishamuddin terlalu relax dan tiada sifat kepimpinan. Pada tahun 2013 bila tentera militant Sulu mencerobohi Lahad Datu di Sabah. Hishamuddin yang semasa itu menteri Dalam Negeri kata ya pada mulanya yang rakyat tidak perlu kuatir kerana orang Sulu ini hanya sekumpulan lelaki tua yang mendarat di pantai Lahad Datu untuk berpiknik. Semenjak bila lelaki berpiknik bawa AK47 dan senjata lain macam nak berperang. Kalau Hishamuddin telah bertindak balas dengan segera ramai tentera Malaysia tidak akan cedera ataupun maut akibat serangan tentera uh, militan Sulu. Tetapi rakyat juga kenal Hishamuddin sebagai menteri yang tak jauh dari isu kehilangan, disappearance acts. Kehilangan pertama ialah pada Mac 2000 14 di mana penerbangan MAS MH370 hilang dari ruang udara. Seluruh dunia kenal Hishamuddin sebagai wajah umum, the public face dalam MH370. Ia jadi jurucakap kerana menteri lain dan juga ketua pelbagai agensi kerajaan tergagap-gagap ataukah Inggeris depan media antarabangsa. Tetapi peranan Hishamuddin yang terkini ialah skandal enam kapal literal combatant ships ataupun LCS atau dalam bahasa Malaysia kapal tempur persisir. Kapal ini sepatutnya dimiliki oleh Tentera Laut Diraja Malaysia, TLDM. Dalam skandal ini 6 bilion ringgit dari 9 bilion ringgit duit rakyat telah lesap. Bukan saja itu, satu kapal pun LCS ni belum disiap dan diserahkan kepada TLTM. Jadi apa hal ni, Hishamuddin? Kedua-dua duit dan kapal telah hilang. Jadi ia seolah-olah ahli silat mata. He's like a magician. He can do the disappearing trick. Sekarang saya bagi beberapa fakta penting tentang kapal LCS. Uh, nombor 1 pada bulan Ogos 2022. Jawatan Kuasa Akaun Awam iaitu Public Accounts Committee PAC melaporkan overrun cost ataupun tambahan kos berjumlah 1.4 bilion ringgit dalam kontrak LCS yang berharga 9 bilion ringgit. Walaupun kerajaan telah membayar sejumlah besar kos kapal ini pada tahun 2020, bayaran sebanyak 6 bilion ringgit cuma untuk 5 dari 6 kapal yang diperlukan oleh TLDM untuk mempertahankan lautan dan pantai kita. Tapi kapal ni masih tak siap dan mungkin belum lagi dibina. Siapa yang tahu? Yang kedua, surat anugerah dari kerajaan kepada kontraktor utama iaitu Busted Naval Shipyard Sendirian Berhad, BNS dikeluarkan pada bulan Disember 2011. Kontrak itu hanya ditandatangani pada Julai 2014 Menteri Pertahanan masa itu siapa lagi Hishamuddin Hussein Tetapi selepas 8 tahun tiada satu kapal pun yang telah selesai um, selepas 8 tahun ini apa yang telah terjadi dan nombor tiga pada bulan Oktober iaitu dua bulan selepas PS, PAC, Public Accounts Committee, dedahkan skandal ini, Hishamuddin kata yang fasa penggerak projek LCS telah bermula pada bulan Jun tahun ini dan telah menunjukkan perkembangan positif dan telah berjalan dengan lancar. Tetapi ramai yang tertanya, bolehkah kita percaya apa yang Hishamuddin tu cakap. Dulu dia buat diam. Sekarang banyak pula. Banyak cakap pula. Yang keempat, setelah pendedahan skandal oleh Rafizi Ramli dari PKR, Hishamuddin tuduh Kerajaan Pakatan Harapan buat salah tak pulihkan projek LCS dan ia tanya mengapa harapan tak ambil tindakan semasa pentadbiran mereka selama 22 bulan itu Hishamuddin mudah lupa ke sebelum harapan boleh ambil tindakan seterusnya pengkhianat iaitu Mahidin Yasin dan langkah syaratannya telah tumbangkan kerajaan harapan tetapi setelah kedua PAC dan Rafizi mendedahkan skandal ini bulan Ogos ni Hisham tidak boleh berpura-pura tak tahu dan buat bisu lagi Yang kelima, Hishamuddin tidak berhak untuk mengemukakan soalan apa tindakan harapan. Bukan ia tak sedar yang semasa pentadbiran UMNO baru BN selama beberapa dekad ini, beberapa skandal melibatkan Kementerian Pertahanan. Helikopter, fighter jet perang, senjata, kapal layar, uh, kapal, radar, kereta kebal, uniform, kasut boot, peralatan tentera. Banyak lagi terdedah dan mana tahu banyak yang masih disembunyikan. Kapal LC, LCS ini hanya satu dalam senarai panjang yang melibatkan Menteri UMNO Baru BN. Dari Banduan Najib Abdul Razak ke Zahid Hamidi dan juga ke Hishamuddin Hussein. Syamuddin tak sedar ke yang semasa 22 bulan di bawah Pakatan Harapan, menteri yang makan rasuah seperti Najib telah disiasat, didakwa dan dihukum. Ramai juga sekarang ni sedang menunggu giliran mereka kerana terlalu banyak kes dan pihak pendakwa tak menang tangan. Yang keenam, ya faktor yang keenam. Satu lagi Hishamuddin tak ingin mengaku ialah kemungkinan besar yang lebih daripada 22 bulan diperlukan untuk mengenal pasti sejauh mana pencurian LCS dan yang lain-lain yang telah berlaku. Fakta yang ketujuh. Takkan Hishamuddin tak ingat, ketua parti iaitu presidennya sendiri telah mengakui hakikat bahawa beberapa member UMNO baru BN mungkin menghadapi pendakwaan jika Barisan Nasional tidak memenangi PRU 15. Faktor yang ke-8, bukan sahaja Hishamuddin yang takut kerana bekas Perdana Menteri Ismail Sabri pula kata pada bulan November ni yang um, iaitu sebelum PRU 15, yang kerajaan telah mengambil tindakan yang sesuai mengenai isu LCS dan kerajaannya tidak mengabaikan perkara itu. Dia cakap macam ini kerana maka, PRU 15 masa tu akan datang. Jadi Ismail Sabri mudah lupa ke? Ismail hanya mengambil tindakan setelah Rafizi Ramli dan PAC menyalahkan perkara ini. Sebelum tu semua UMNO baru BN senyap belaka. Fakta yang kesembilan 9 Lagi satu yang Hishamuddin telah lupa iaitu Menteri Pertahanan UMNO baru yang telah ubah desain kapal LCS dari sistem Sigma dari negara Belanda ke sistem Gowin dari Perancis. Pengubahan ini membimbangkan bekas Ketua Tentera Laut di Raja Malaysia iaitu um, Abdul Aziz Jaafar ia telah menulis 10 surat kepada Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, Menteri Pertahanan, Ketua Setiausaha kepada Kerajaan dan juga Kementerian Pertahanan tetapi tak ada seorang pun yang peduli balas suratnya. Beliau telah terperinci kebimbangannya yang mendalam tentang risiko dan perubahan yang terlibat dan faktor yang ke-10. Jadi, sekarang ni rakyat nak tanya Hishamuddin dan semua bekas Menteri Pertahanan UMNO Baru. Adakah mereka semua tidur di tempat kerja atau adakah mereka semua menyimpan rahsia di mana dakwaan ialah ahli politik mendapat beberapa pemanis, sweetener atau bayaran di bawah meja dari projek LCS dan mungkin pertimbun lagi yang lain. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.